Ya. Okay. Then you have time to complete the project. Okay. Adakan table, gambar, blok slab. Jadi yang kena show tu lah, yang kena show tu. Gun table dah ada. Gambar pun dah ada. Float-float saja kita buka. Kita buka, kita tunjuk. Cuba baca total, apa fungsi total slot tu ataupun float. Float dengan slot, apa? Float dengan select ni maksud yang sama lah. Maksud dia tu. Tujuan yang sama. Nampak tu? Ada dua type. Ada dua type. Masa yang boleh delay, yang paling awal boleh start. Saya tak faham lah apa maksudnya. Macam mana? Mana tunjuk kat mana? Kat mana? Kat mana? Total select of float ni. Dia yang boleh delay. Tapi dia start without delaying the end project. Kalau naik biru, kalau naik biru tu dia ada excuse untuk delay, dia ada excuse untuk lewat-lewatkan. Kalau biru, kalau naik merah, dia tak boleh, dia tak boleh, dia tak boleh. So kita tak boleh lah nak apa ni, nak delay. Tak boleh. Tak boleh abaikan lah. Okay. Nanti kalau you abaikan, dia ada efek yang tak ketara kan. Oh, ada positif negatif pula. Baca tengok semua ada. Nanti kami ni go through lah, go through dengan dia. Ingat tau ni, ingat tau kalau kata dia nak minta pinjam buku tu, kata oh ni kena berhubung dengan Cik Nasrul ni lah. Tak boleh. Hai, tak boleh. Oh, kena bayar. Masuk kelas ha. Kalau dia nak intai-intai tu pun dia nak snack-snack lah. Jangan. Tak boleh sok moh. Oh, nak free je semua. Semua nak ilmu free. Ni yang okeykan tadi. Okey, baik. Jom saya tunjuk. Mah, pergi dekat projek. Okay. Nak buka projek. Okey, kalau kata kita nak tengok, kita insert kolom. Insert kolom. Insert kat kolom. Mana-mana pun boleh. Mana-mana pun boleh. Kat depan-depan lah. Kat situ pun boleh lah. Boleh. Type total select. Type lah. Type T. Total select lah tu. Enter lah. Sekarang ni memang dia keluar ni sebab kita tak link cara betul lagi. Dia keluar macam tu lah. Kita tak finalize lagi, tak link lagi ya. Ni tak dipakai lagi ni, tak dipakai. Kalau merah dia akan keluar jadi warna kosong ah. Kalau merah. Atas buka dekat file yang kita hantar kat dia tadi boleh nampak. Boleh? Boleh, betul buka. Merah tak ada ah. Tak ada kritikal ah. Tak ada kosong. Kosong kosong dia tak ada langsung. Yang kritikal ada. Tapi ni kosong dia tak ada pun. Tak apalah, buat baru ah. Buat lain ah. Buat ni je. Buang tentara. Yang tu bukan, yang tu milestone tu. Tak apa. Nanti you buat lain lah. Biar dia kosong dia electrical buat. Itu sambil tu dia keluar summary tu. Summary. Oh, nak dekat inden dia kan. Dekat subtask. Subtask bukan summary task. Okey, tak ada. Okay, tak apalah. Tak apa, nanti yang you buat baru ni noh. Nak you nak keluarkan awal-awal boleh, tak ada masalah. Tu. Ataupun you nak keluarkan kemudian boleh. Nak tutup dulu boleh, noh. Okay, baik, next. Lepas saya keluar kawan. Okay. Lepas tu, next, next, ni apa punya tu? Next apa tadi? Itulah soalan seterusnya. Soalan seterusnya. Yes ke? Itulah dia kata sequence tak lengkap, sequence mana? Itulah nak tahu sequence apa?
Oh, dia kosong tak ada. Kosong RM, dia kena letak kosong RM. Kosong orang kat sini. Ini dah jadi ini dah jadi hantu ni pun tenok ni. Tak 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 jejak tanah. Oh, dia tak bijak tanah. Itu saja tu. 100% dia dapat tak? Achieve tak dia punya tu? 100%. Total 100% dia achieve tak? Yang fizikal. Tak. Ni. Ha tu. Ha dia kena dapat 100% okey lah. Ha tu ha, ni kosong tak ada lah ni. Ni tak kosong ah. Ha? Ni tak kosong. Ha tapi mana boleh? Ni mana boleh? Persen complete pun, persen complete pun kena kosong lah. Mana? Kat mana? Ha, dia kena kosong. Oh, tak faham. Actual dengan shadow kena kosong lah. Sama-sama mana boleh ni. Ha, mana boleh. Tiba-tiba actual ada ada ni pula. Faham tak? Tak, tak faham. Kat mana yang kena kosong? Yang first lah. Yang May ni kan? Ha, May. Oh, yang... Cubalah ni tukar. Tukar balik. Letak 25. Setiap bulan semua 25. Ha, baru boleh nampak. Aduh, ni. Macam mana saya? Lepas dalam ni, saya ambil dalam ni. Dia kejap. Ha, ambil 25 bulan. Setiap. Ada ni, you, cara nak ni tu. Cara nak update projek semua dalam tu. Saya masuk semula. Cuba pergi ni dekat projek. Pergi dekat projek atas sekali tu. Tapi view tu, tapi dekat update projek. Ha, dalam menu tu pun ada. Ha, lepas tu masuklah 25 bulan. Ha. Oh, kat sini. Ha. Semua dalam tu cara nak update projek. Ha, lepas tu ha, baru dapat. Tengok bulan mana lah yang nak. Ha, nampak. Oh, itu 25 hari bulan. Ha, dapat lah. Ha, 44. Ha, tu 44. Okey, okay, faham. Lepas tu baru kita keluarkan SQF tu. Ha. Ya Allah. Ada, cuba buka menu tu. Buka menu. Buka PDF menu. Ni soalan ke-8. Soalan terakhir ni. Ah, oh, ni tak ada. Okey, cuba buka tu. Cuba buka. Ah, buka PDF. Ah, pergi dekat index dia tu, index. Index. Dah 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 pergi dekat index. Nah, cuba tengok. Turun. Ni, turun lagi. Saya so, cuba tengok dekat bahagian monitor. Ha tu, update project. Ha cara dia tu. Ha, update schedule program. Ha tu cara dia. Ha, view. bukan ini bukan apa. Ni dia punya view ni saja. Boleh juga you nak buka view ni boleh. Yang dah baseline kan? Ha ni dah baseline. Tak apa. Satu lepas tu klik update projek nombor 5 orang nampak tak? Ha ni lah betul update projek. Ha tu key in lah. Oh okay first untuk kita nak update projek ni contoh kalau kita nak meeting dengan dia hari contoh hari Khamis kan? Ha. So kita nak update projek ni masuk tarikh. Tarikh yang sampai hari Rabu lah kan? Ha betul. Okay, lepas tu tanya dulu ni, yang ni yang schedule lah. Schedule. Yang schedule. Sekarang ni SQF tu you betul balik, you letak semua setiap bulan tu 25. Senang lah nak target. You kena ada target. Nanti bila actual tu berubah, barulah you update. You apa ni, you key in untuk actual. Tu SQF, bukan SQF. Tu. Tarik atas tu letaklah semua 25. Tarikh pertama bila 31 apa? Tarikh pertama 31 Mei.
Ah, letaklah 31 Mei. Letak 31 yang tu. Yang tu milestone tak boleh ubah. Letak yang 31 Mei. 31 Mei. Lepas tu kena letak tahun. Tahun sekali. Tahun. Tahun kena letak. Oh, dia buat macam ni. Okey, tak apa-apa. Nanti takut dia confuse lah. Takut 2 tahun. Ah, letak semua setiap 25. Senang lah. Dia komen tadi pasal apa? Kewangan lah. Okey, tarikh lah sekali bila? Tarikh tamat. Tarikh tamat. Tamat projek bila? 31 Mei, 29 Mei. Ah, kena letak 31 Mei 2024 lah. Ha. 31 lah. Baru muda. Bermakna 31 Mei 2023 tu mesti kosong. Mesti 0%. Dia mesti 0%. Tapi bukan kita ambil data dia dekat. Ha, kalau RM letaklah kosong RM. Kosong RM. 31 tak buat kerja apa pun. Apa benda dah. Okey. Okey, yang ni saya kena anjak ke tepi lagi lah yang ni. Tak ada, 31 letak kosong. Kosong RM. Ha, kosong RM. Ha, barulah dia. Ha, barulah. Yang 29 Mei berapa? Berapa juta? Ha, 1. Betul dah. Ha, betul dah. Okey. Ha, ni. Dia soalan dia apa tadi? Dia cakap sequence tak lengkap. Sequence tak lengkap. Lepas tu kena tanya dia. Dia nak apa dia. Sequence tu kan. Tapi ni ada betul dah ni. Betul dah ni. Tu nampak tu. Tak ada benda kosong. Okay. 15. Tapi kejap lagi tu. Ya. Saya tak buat kosong lah kiranya. Kosong tak ada. Jadi dia pun tenok lah. Tak bijak tanah. Mana boleh. Okay. Yang nombor 10. Susun semula jadual kerja. Ada recurring task. Link sequence kerja dengan betul. Sikap apa ni? Summary. Conclusion dia. Kira yang tadi kita buat tadi tu lah. Boleh. So far boleh faham tak? Boleh. No. So last kali tunggu dia punya tunggu dia punya check ni sampai lah. Baru saya check balik lah apa yang kita tak discuss. So far yang video tu memang hasil daripada video yang bagi kat saya tu memang kita buat ni lah kan. Yang ni lah semua dah 10 item ni. Okay, baik-baik. Apa-apa nanti bagi tahu no. Saya try buat dulu. Lepas tu follow up dengan dia. Minta dia punya checklist kan. Bila dia ada checklist ataupun macam ni tau, nak mudah lagi, minta dia contoh. Contoh program. Contoh program yang projek lalu-lalu tu. Kita ikut dia. Lagi mudah. Kan. Lagi. Minta contoh. Kata cik. Cik Puan nak contoh. Cik Puan nak macam mana? Ada tak contoh? Saya follow contoh tu. Kadang-kadang checklist ni faham saja lah checklist ni. Kan? Dia JKR pun dia banyak juga mazhab-mazhab dia. Kan? JD daerah ni macam ni. JD macam ni. Macam ni. Macam ni kan? Kita JD. Hari tu JD yang India tu dah jalan. Dia macam ni sikit. Trik sikit lah dia. Ni tak boleh. Macam ni tak boleh. Tak apalah. Okay, baiklah nanti
Nanti pergi tu tunjuk dah, saya buat refer base ni lah berdasarkan ni. Ini pun setelah ni lah ada tunjuk ajaran macam tu lah kan. Macam tu lah kalau orang tanya, siapa dia beritahu. Kan. Sebab apa? Tu yang masa mula-mula kita buat dulu tu, saya tanya you, ada tak checklist? Nah, ingat tak saya tanya dulu kan? Ada tak dia orang bagi checklist? Ha, kan? Kalau tak ada, tu yang kita pun buat macam ni dulu kan. Selalunya kalau JKR-JKR ni, dia akan bagi checklist. Nah, ni checklist, you ikut ni checklist. Ha, mudah lah. Lepas tu dia bagi contoh. Kadang-kadang tu ada JKR tu, dia bagi contoh soft copy lagi. Masalah dia tak akan bagi soft copy. Tak apalah, kalau yang tu bagilah yang hard copy, nak tengok macam mana bentuk dia. Itu saja. Kan? Okay, baik now. No, apa-apa, Roger lah. Okay, terima kasih, Coach. Okay, bye. Assalamualaikum.